Yang mana lagi bagus? Blokis GVS ke? Atau Kipli Zero Infinity? Jom kita buat perbandingan di video kali ini. Dekat sini korang nampak saya ada dua kotak blind box dari dua jenama yang berbeza, iaitu kita ada Kipli Zero Infinity dan juga Blokis Galaxy version S. Maksudnya adalah blind box Ultraman dan kita nak compare yang mana lagi bagus. Kita akan buat perbandingan dari segala aspek, dari bermula daripada cara pemasangan, kotak, artikulasi, efek part sampailah ke lubang cacing. Dan lagi-lagi saya buat video ni murni pendapat subjektif dari saya, bukan bermakna nak buruk-burukkan satu jenama dan nak mengagung-agungkan satu jenama. Ia lebihkan ke beri cadangan kepada korang yang masih keliru nak beli yang ni ke atau yang ni. Pertama kita nak buat perbandingan daripada kotak yang masing-masing menampilkan mainan Ultraman-nya. Kalau untuk Blokis sekarang, dia ni lebih berfokus pada sinematografi. Kalau Kipli entah kenapa mirip Blokis Ultraman Galaxy version yang dulu. Okay, bahagian tepi dia macam ni, bahagian tepi dia pun berbeza. Ni lebihkan ke look up karakternya, yang ni lebih mempromosikan mainan dia. Untuk line up Kipli Zero Infinity hanya mengambil satu bahagian, sedangkan untuk GVS ambil dua bahagian. Nah, dan dekat sini masih lagi mempromosikan artikulasinya. Sebenarnya saya tak suka kotak Blokis Ultraman Galaxy version yang dulu dibandingkan GVS sekarang. GVS sekarang jauh lebih sinematografi dan jauh lebih epic dan unggul dibandingkan Galaxy version. Jadi disebabkan Kipli ni entah kenapa macam meniru Blokis Ultraman Galaxy version, jadi saya bagi 1 point untuk GVS. Kedua, cara pemasangan. Mana yang lebih senang dan mana yang lebih susah? Untuk Kipli, komponen dia memang kecil tapi cara pasangnya cukup simple. Sedangkan untuk Blokis GVS ni dah komponen dia banyak, kecil-kecil dan menyakitkan tangan. Cuma yang anehnya, Kipli ni komponen dia sikit tapi bahan mainan dia ni keras dibandingkan Blokis. Tapi bercakap dari segi pemasangan, Blokis jauh lebih leceh. Dan adakah saya nak bagi point kepada Kipli? Jawapannya tak. Sebab yang saya dapat kat sini adalah Ultraman Zero. Dan saya yakin di beberapa karakter lain tu, option partnya jauh lagi banyak dibandingkan yang ada di GVS. Jadi setakat ni masih 1-0. Okay, ini dia mock-up depan-depan antara Blokis Ultraman dan juga Kipli Ultraman. Masing-masing adalah Ultraman Zero. Okay, pertama kita nak bercakap tentang pewarnaan dan juga base body. Dan jujur dari saya lebih suka yang Ultraman Zero. Entah kenapa mirip live action sangat-sangat. Benda ni cukup senang sebab saya ni terbesar dengan tontonnya Ultraman. Dan saya dah terbiasa tengok base body Ultraman yang macam ni. Nah, ni lebih humanoid dibandingkan Kipli. Dan saya juga lagi suka pewarnaan Blokis GVS dibandingkan Kipli. Kipli memakai warna metalik, tapi dia plastik. Sekarang saya nak bercakap tentang live action accuracy. Ini berdasarkan design yang sama dengan live action. Nah, pertama kita nak buat perbandingan pada Ultraman Zero dulu. Blokis Ultraman GVS, saya rasa ni mirip sangat dengan yang ada di live action. Bermula daripada kepala dia accurate, sumpah. Cantik secantik-cantiknya. Berbeza dibandingkan Galaxy version tu, daripada depan dan juga belakang. Mungkin detail yang menarik tu adalah di bahagian sini tu. Ultimate bracelet dia berwarna tak tu. Gila lah. Lepas tu ada texture macam tu yang buatkannya cukup megah. Tapi benda ni separuh jalan sebab kalau korang tengok belakang tak warna. Tak tahu kenapa Blokis ni. Mungkin sebab mainan murah RM30. Korang nak expect apa kan? Ada harga, ada mainan lah kat sini. Sedangkan untuk Kipli kat sini, rasanya yang detail kat sini adalah kepalanya Ultraman Zero. Yang ni je yang mirip dengan live action. Selebihnya tak. Terutamanya yang ni Sebab Zero tak ada shoulder pad macam Ultraman Z. Dia print dekat dia punya kostum. Nah, ini yang buatkan dia buruk. Dan jujur bagi saya agak kurang sebenarnya. Dan yang rasanya cukup mengecewakan dia, ultimate brace dia tu.
Tidak berwarna dan tak ada detail. Tekstur dia pun kurang. Nah, berbeza dengan Blockies, korang tengok ni. Dia adalah warna tapi separuh. Jadi, bolehlah kita panggil 50-50 lah Jadi, masing-masing kita boleh bagi 1 point. Tapi sekarang masih diungguli dengan Blockies GVS dulu. Seterusnya kita nak bercakap tentang artikulasi. Yang mana lagi bagus, yang mana lagi buruk. Kita akan mulakan dengan Kipli dulu. Sebab Kipli rilis awal dibandingkan GVS. GVS baru bulan 12 kan announce. Nah, kita fokuskan pada Kipli dulu. Okey, untuk Kipli, pertama kita ada artikulasi di bahagian kepala. Kepala dia boleh dongak. Boleh dongak. Lepas tu boleh ke bawah. Nah, tu untuk Kipli. Lepas tu leher dia pun dia boleh mendongak macam ni. Lepas tu tolak ke dalam. Dia pun boleh kiri kanan. Rasanya boleh macam ni juga. Semua tak jadi masalah. Lepas tu kita turun ke bahagian dia punya dada. Dada dia boleh. Yang ni agak keras tapi korang kena cuba tarik sikit. Nah, boleh ke depan, boleh ke belakang, boleh kiri, kanan dan boleh korang pusing juga. Sama juga di bahagian pinggul ni pun sama, boleh depan, belakang, kiri, kanan. Jadi korang kena masukkan dia balik. Benda ni ketat sebenarnya. Berbeza dengan GVS yang saya nanti nak tunjukkan kat korang. Nah, sedangkan kat sini dia tak ada tambahan artikulasi di bahagian dalam. Jadi dia tak boleh posing Ultraman, posing beam. Boleh tapi agak terbatas sikit lah. Jadi kat sini dia tak ada. Kita akan fokuskan pada tangan. Tangan dia boleh pergi ke atas, dia boleh pusing 360 darjah. Lepas tu kalau kita buka, dia boleh sampai sini saja. Nah, kalau nak pergi atas, korang kena pusing balik lah. Okay. Lepas tu tangan dia boleh lipat. Benda ni boleh lipat, lengan dia boleh lipat. Ni benda ni boleh lipat 360 darjah. Ni pun bahagian ujung sini pun boleh lipat juga. Nah. Lepas tu bahagian sini dia tak boleh lipat. Sebab sini dia ada bahagian yang selamatkan benda ni supaya jadinya error artikulasi. Nah, dekat bahagian tangan dia ni pakai ball joint. Jadi korang boleh pusing 360 darjah. Sama juga dengan tangan yang ada kat sini. Sekarang kita akan fokus ke bahagian lutut. Bukan lutut, ni bahagian betis dan peha. Okey, untuk bahagian peha ni korang boleh pusing sini. Sebenarnya ini boleh dipanggil sebagai error articulation sebab banyak-banyak mainan, terutamanya contoh HV-Guard, dia selalunya pakai base yang ada pad, lepas tu baru ada bahagian mainan. Nanti saya tunjuk lah macam mana. Contoh je. Kalau macam ni sebenarnya error. Dia tak sepatutnya ada macam ni sebab dia jadi aneh. Tapi benda ni boleh pusing 360 darjah. Bukan 360 darjah, boleh pusing 180 darjah. Tapi jangan paksa, takut boleh patah. Lepas tu bahagian sini sebenarnya korang boleh tolak dia ke bawah. Nah, ini je maksimum yang dia boleh buka. Lepas tu benda ni boleh lipat ke atas. Ni yang paling maksimum yang boleh dibuka. Lepas tu dia boleh pergi bawah. Bawah pun macam ni. Lepas tu dia boleh pergi tepi. Tepi maksimum. Cukup maksimum. Itu saja artikulasi untuk bahagian peha. Sedangkan di bahagian betis, korang boleh lipat. Cukup maksimum. Dan juga bahagian kaki. Nah, kaki ni dia boleh sampai macam ni. Boleh sampai macam ni. Lepas tu boleh ke atas boleh macam ni. Ke bawah boleh macam ni. Cuma sayang dia tak ada artikulasi di bahagian jari macam melipat seperti yang ada di Figuarts standard dan juga SA Figuarts. Kalau ada sekali mungkin bagus. Dan kekurangannya ya ni lah. Di bahagian sini dengan sini. Sini sepatutnya boleh terbuka ni, dia boleh lipat. Nah, seterusnya kita berfokus pada Blockies GVS Ultraman Zero. Okay, Zero kita boleh pusing atas. Kepala dia boleh mendongak ke atas. Boleh. Dia tak boleh dongak bawah. Jadi kalau korang nak dongak bawah, korang kena gerakkan dia punya leher. Tu. Nah. Lepas tu kepala dia boleh dongak ke atas. Boleh kiri kanan juga. Sekarang kita fokuskan pada dada. Dada dia tak perlu tarik macam Kipli. Jadi kita tinggal gerakkan. Nah, santai-santai je. Dia boleh ke depan macam ni. Lepas tu dia boleh ke belakang macam ni. Dia boleh kiri kanan. Dengan maksimum. Tu di bahagian pinggul pun sama. Mungkin pinggul agak terbatas sikit sebab dia hanya boleh ke kiri ke kanan. Nah, untuk depan belakang boleh tapi agak terbatas sedikit. Sebab memang macam tu artikulasi mainan sebenarnya.
Sebab bahagian pinggul ni tak banyak buat pergerakan. Sekarang di bahagian tangan. Nah, tangan ni berbeza dengan Kipli. Kipli kan tak ada additional articulation. Nah, untuk Zero untuk GVS ada, iaitu korang tengok ni. Korang tengok ni Tu, nampak? Dia ada benda macam ni. Nah, nanti kalau nak buat posing beam Ultraman, semua tak jadi masalah. Lepas tu yang ni dia boleh pusing. Benda ni boleh pusing 360 darjah, tak ada masalah. Benda ni boleh lipat. Nah, benda ni pun dia ada semacam yang tutup lah daripada terjadinya error articulation. Dia siap ada bunyi klik lagi. Sama dengan Kipli, dia punya joint dia punya tangan ball joint. Jadi korang boleh pusing 390 darjah, boleh gerak-gerak sikit tanpa ada masalah. Ni yang saya nak cakap tadi. Kalau Kipli tu dia ada error articulation di bahagian peha dia. Sebab peha dia sepatutnya jadi macam ni. Supaya pergerakan di bahagian peha jauh lebih maksimum. Dan bolehlah buat pergerakan-pergerakan yang cukup anti-dynamic atau anti-mainstream macam tu. Untuk bahagian yang dalam dia ni, kita belum cakap bahagian peha, kita cakap di bahagian dalam ni. Kita tarik sikit. Tu. Lepas tu korang boleh pusing. Tu. Ini paling maksimum yang dia boleh pergi. Lepas tu kita masukkan balik. Okay, dia boleh pergi belakang. Belakang sebenarnya tak boleh. Sebab dia tertutup dengan bahagian buntut ni. Sedangkan kalau nak pergi tepi boleh. Tepi sama macam Kipli. Bukan itu je, yang ni pun dia boleh pusing Dia boleh pusing macam Kipli. Tapi ini jauh lebih bagus. Sebab dia tak nampak aneh. Lepas tu sekarang di bahagian betis. Betis pun sama macam Kipli. Boleh macam ni juga. Cuma dia tak maksimum Dan kaki sama seperti tangan. Dia pakai ball joint. Jadi korang boleh pusing macam ni. Pusing macam ni. Dan pusing 360 darjah. Sama juga dia tak ada artikulasi di bahagian jari kaki. Macam SFE guard ataupun figure standard. Dan untuk artikulasi, jujur dari saya mungkin bagus ambil GVS. Sebab banyak improvement banyak penambahbaikan dibandingkan Kipli. Jadi maknanya sekarang markah dia dah berapa? Sekarang markah dia dah 3-2 tak silap. Lagi-lagi Blockers GVS masih unggul. Okay, sekarang kita nak cakap tentang apa? Sekarang kita nak bercakap tentang option part. Di mana masing-masing option part ni ada yang membuatkan saya wow, ada yang membuatkan saya rasa meh. Ya, kita akan fokus dulu lah pada GVS sebab GVS ni dah dapat 3 point. Kita dapat ni, option part twin slugger shoot tak silap. Ya, yang ni yang dia pasang slugger kat kalau timer lepas tu dia tembak. Nah, ni sebenarnya dia boleh cabut. Lepas tu pasangkan dekat ni. Dada ni dia boleh cabut. Lepas tu pasangkan yang ni. Dan seterusnya kita ada ni. Nah, nak tahu ni apa? Ini adalah slugger botak. Yang sebenarnya kita kena cabut dekat kepala Ultraman Zero ni. Nah, benda ni boleh cabut tapi benda ni keras. Cuma ini menjadi kekurangan sebab bagi saya jauh lebih efisien Blockers ni bagi satu lagi extra part kepala dibandingkan suruh kita cabut. Sebab benda ni kecil sebenarnya. Kalau andai kata terhilang, terjatuh, memang dah tak boleh jumpa lagi. Dan jujur dari saya, option part untuk Blockers GVS ni tak ada yang menarik. Bagilah beam part Blockers, apa yang susah sangat. Sedangkan untuk Kipli Infinity Zero, kita dapat 3 jenis option dan juga effect part macam tu. Okay, untuk option part pertama kita dapat Zero Twin Sword. Nah, yang warna dia sebenarnya bukan silver tapi chrome. Sebab dia cukup berkilau. Yang boleh digunakan untuk Blockers Kipli Ultraman Zero ni. Bukan itu saja. Berbeza dengan Blockers GVS, kita dapat tempurung kepala yang kita boleh cabut dan tukarnya dengan ni. Yang ni entah kenapa mengingatkan saya dengan figure standard Ultraman Zero. Entah kenapa mirip sangat. Cuma lagi-lagi bagus bagi extra part kepala dibandingkan yang ni. Sebab benda ni bahan dia dah lah keras, susah nak cabut. Takut patah pula. Apa yang saya rasa wow adalah effect part, iaitu ni. Zero Twin Sword effect mode ataupun effect version macam slugger ni dihayunkan lah. Ini jujur gempak dan tak pernah ada pada Blockers Ultraman setakat ni. Dan saya rasa Kipli dari segi option part dan effect part bagus lagi lah dibandingkan Blockers. Sebab dia orang punya jauh lagi menarik.
Dan baru sekarang, Kipli dapat 1 point. Maknanya skor mereka sekarang di antara 2 dan 3 Last but not least adalah stand base. Yup. Untuk blokis, kita dapat stand base yang cukup mengecewakan. Ni. Ni apa blokis? Kenapa bagi stand base yang cukup nipis? Lepas tu start dia ada 1. Benda ni cukup mengganggu sebenarnya sebab benda ni boleh buatkan mainannya tak seimbang. Kalau terjadinya apa-apa macam terlanggar rak display ke, gempa bumi ke, ya mainan ni yang jatuh dulu sebenarnya. Mungkin saya boleh maafkan kalau start dia tambah 1 lagi. Yang mirip dengan stand base Galaxy version Walau kalau tak dapat penyepit pun tak apa, yang penting start dia tambah 1 lagi, itu je. Kekurangan blokis GVS pun dia tak ada penyepit untuk display. Walaupun artikulasi dia cukup bagus, kalau tak ada penyepit macam mana nak display kan? Takkan nak pakai tangan. Ya, itulah bagi saya kekurangan paling fatal. Sebab kalau Kipli boleh, kenapa blokis tak boleh kan? Kat sini yang saya nak puji Kipli ni. Di mana dia punya stand base gila gempak guys. Iaitu ni dia. Yang saya pasangkan dengan efek pad. Ada efek pad macam api-api macam tu yang kita boleh pasangkan kat stand base dia. Bukan itu saja, kita dapat penyepit yang boleh adjust. Tapi saya paling tak suka penyepit yang ni sebab kita kena ketatkan pakai tangan sendiri. Jadi berbeza dengan blokis Galaxy version. Tak tahu apa yang lagi menarik tentang stand base Kipli. Boleh pusing tak tu? Gila lah. Blokis GVS mana ada. Dan sekejap, bukan itu je. Korang tengok ni benda ni boleh buka. Lepas tu kita boleh adjust ketinggian dia. Tu. Gila lah. Kenapalah blokis tak macam ni Betul-betul melepaskan kesempatan yang cukup-cukup emas ni. Dan rasanya untuk stand base boleh lah saya bagi 1 point. Dan bermakna masing-masingnya sudah mendapat 3 point antara Kipli dan juga blokis GVS. Okey, secara kesimpulannya mana lagi bagus? Blokis GVS ke ataupun Kipli Zero Infinity? Dan ya, jujur dari saya sendiri, blokis GVS ni mempunyai artikulasi yang cukup dinamik, cukup bagus. Sedangkan untuk Kipli Zero Infinity ni, walaupun artikulasi tak bagus, kita diberi dan disajikan dengan efek pad yang cukup anti-mainstream dan tak pernah saya nampak setakat ini. Secara kesimpulannya, saya rasa pilihan ada di tangan korang. Ya, betul. Sebab masing-masing yang korang nampak kat sini ada kelebihan dan kekurangannya. Sebagai contoh, blokis GVS walaupun bagus artikulasi, tak ada stand base, efek pad dia agak memilih, kadang konsisten dan kadang tak. Buatkan saya rasa yang GVS ni bagus, tapi banyak lagi yang harus dinaik tarafkan. Sedangkan untuk Kipli, bukan bermaksud dia sempurna, dia juga mempunyai banyak kekurangan dari segi artikulasi. Sebab lagi-lagi mainan Ultraman, kalau tak boleh posing Ultraman, tak ada gunanya. Lagi-lagi yang saya cakapkan, video ni lebihkan kecadangan untuk korang dan ya, jadi pendengar lah supaya korang boleh fikir sendiri korang nak beli yang mana satu, nak GVS ke ataupun nak Kipli Zero Infinity. Dan saya haraplah dua mainan ni akan terus bersaing dan membaiki mainan mereka ke arah yang lebih baik dan lebih positif lah Tu, saya tak FOMO, tak macam yang kat TikTok. Rasanya itu juga punca kenapa saya buat review yang satu ni dan bandingkan mereka berdua. Okey, jumpa korang di video mendatang. Dadah guys.